Okey, assalamualaikum dan selamat petang tuan-tuan. Tercabut. Nak review tapi dah tercabut dah. Okey tuan-tuan, kita serius balik, kita serius balik. Okey, hari ni kita nak servis throttle body untuk kereta Power 2 Azia tuan-tuan eh. Cara mudah. Okey, cara mudah dia first kita kena buka ni dulu. Cover. Oh, ni dah ni. Ni. So nak guna cara apa tu eh? Tiga cara kita ajar. Tiga cara ah. Okey. Simple. Oh, ada tiga cara. Okey. Kita akan menggunakan jenama ni tuan-tuan eh. Produk daripada DIY. Harga lebih kurang dalam bawah RM10 lah, lebih kurang gitulah. Nanti tuan-tuan check kat DIY lah. Brum. Nampak tak? Minyak mereka NG akan stabil lah. Dan kita tak parut pakai minyak lah. Okay, dah settle. Ya, saya buka. Settle? Tak payah guna cara kedua? Tak. Okay lah. Very easy eh. Semua orang boleh buat tuan-tuan eh. Bermodalkan bawah RM10, tuan-tuan boleh beli spray tadi and then boleh lakukan sendiri kat rumah. DIY je.